Okay, assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini Papa Lee di tempat perai, perai di kampung Pantai Besar. Mau perai ni Pak Long ambil buah banyak sehari, dalam 4 tan, 5 tan sehari. Ni buah petai pun dah sampai. Ni lah tukir Pak Long ambil. Jom kita tengok buah banyak. Tengah banyak sekarang. Tengah nak buat kerja. Tengah buat kerja nak packing. Pergi mana bang? Pergi KL lah. Eh? KL kat mana tu bang? Chowkit. Buah kampung Mata Besar Batu Kerau nak ke Chowkit. Banyak ni lah. Tengah jujur. Ya, lori besar. Lori berapa tan bang? Lori 3 tan. Standby, standby pukul 10 malam dia orang gerak. Akan ke Chowkit KL. Ni ya, boleh tengok. Ini lokasi di Kampung Pantai Besar Batu Kerau. Buah hari-hari memang dah banyak. Dia boleh tengok suasana kat sini. Kampung Pantai Besar. Tu baru sampai. Jom kita interview Pak Long Amit sekejap. Assalamualaikum Toki. Buah sehari-hari berapa tan Toki? Hari sampai 10 tan pun dah. 10 tan pun dah. Sekarang duk kurang ke duk banyak? Duk kurang sikit dah. Hari-hari lah. Memang semua ke KL lah buah-buah ni. Tak ada tempat lain. Kelang, oh, Kelang apa tu? Kelang Johor. Buat apa Kelang tu? Proses buat buku. Buat buku, buat es krim tu. Oh. Oh. Kelang dah ambil sekarang, Kelang dah stop. Boleh buat batang. Hantar ke KL kat Chowkit lah. Sama ni. Ni tengok, boleh tengok banyak buah ni lah. Masih banyak. Agak-agak sampai bulan berapa tu? Bulan 9 dah lagi. Agak-agak. Bunga tu ada lagi. Ya Allah. Bukit kau dah bunga lagi. Agak-agak COVID cepat. Ya, kurang lah. PKP boleh rentak daerah. Bulan 9 ada lagi dekat Kampung Pantai Besar ni. Batu Kerau boleh datang menonton-menonton. Kalau kerajaan dah bagi boleh rentas daerah negeri, boleh datang ke Batu Kerau. Bulan 9 ada lagi. Okey, boleh tengok suasana kat sini. Dia orang tengah buat kerja. Ni lah penuh. Dari pagi sampai ke petang dia orang duk angkut buah. Memang penuh macam ni. Memang penuh harga. Buah durian bukit Batu Kerau. Ni lah lencai-lencai buat kerja. Hari-hari berapa bulan dah bang duk buat kerja ni? 2 bulan lebih. 2 bulan lebih dah. Realiti jadi bang orang kampung. Yalah ada gak sih. Si kopi-kopi ni duit sedikit lebih. Betul. Banyak-banyak. Anak-anak muda semua buat kerja ni. Buah masih banyak di Batu Kerau.
Berapa lori bang? Berapa lori? Satu lori ni je. Timbang baluk pula. Buah ni akan ke Chowkit KL. Chowkit je lah. Okey. Menuntut-menuntut yang ada di kawasan Chowkit KL boleh cari dekat sana. Durian Batu Kurau. Tentu boleh tengok suasana dekat sini. Perair di kampung Pantai Besar tu, toki yang baju merah tu, Pak Long Ami. Pak Long ni, kalau penonton datang nak datang beli sini boleh ke tak? Eh? Ada tak dia orang beli? Boleh. Boleh. Dia kira macam mana? Ikut harga semasa lah. Okay, sorry. Ikut harga semasa. Penonton-penonton boleh datang kalau dah boleh rentas daerah nanti. Kalau ada buah lagi lah. Datang cari Pak Luar Mik. Kampung Pantai Besar. Ni lah topi dia. Okay, boleh share video, like, comment, stay subscribe. Durian Batu Kurau Pantai Besar, Durian Kampung Pantai Besar. Okay, thank you.